Terima kasih, Faris. Peserta Lembaga Penyatuan dan Pemulihan Tanah Persekutuan Felcra disaran supaya lebih terbuka untuk menguasai teknologi baharu bagi meningkatkan produktiviti dalam jangka masa pendek. Menteri Hal Ehwal Ekonomi Datuk Seri Muhammad Azmin Ali menyatakan ini kerana hasil keuntungan melalui pertanian konvensional buat masa ini adalah tidak stabil berikutan cabaran-cabaran semasa termasuk kejatuhan harga komoditi. Antaranya seperti drone, big data, artificial intelligence, automation, robotik. Ini semua teknologi-teknologi yang memberikan penjanaan ekonomi yang lebih baik kepada negara. Datuk Seri Azmi juga menyatakan langkah itu juga mampu mengurangkan kebergantungan kepada tenaga kerja asing dan kos import makanan asas. Beliau ditemui media selepas menyampaikan bayaran keuntungan interim pertama 2019 mengikut wilayah di ibu negara. Lebih 26 juta telah diagihkan kepada 8 wilayah yang terlibat antaranya Johor, Pahang, Perak, Sabah dan Sarawak. Bayaran agihan keuntungan interim pertama diambil 70% daripada keuntungan yang dijana bagi tempoh Januari hingga April dan dibayar pada bulan Ogos.